Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi syrah sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang dihormati pengerusi majlis yang berusaha uh, ahli-ahli panel uh, ahli iaitu Profesor Madia Datuk Dr. Dr. Muhammad Agus Yusuf yang berbagai Tuan Haji Ahmad Zaki yang berbagai Haji Wani dan juga moderator Dr. Yaakob Yusuf Saudara Presiden Igrek, Saudara Zamak Syari Timbalan Presiden Cikgu Wan Halim Ahli Ahli Jatah Kuasa dan seterusnya para peserta yang dikasih sekalian dalam kesempatan yang ringkas dan berharga ini saya ucapkan tahniah kepada pihak uh, Igrek uh, yang telah berjaya menganjurkan Convention, eh, Convention intelek dan Graduan Kelantan 2013 bermula daripada pagi tadi sehinggalah pada petang ini. Dan mudah-mudahan uh, Convention satu hari ini boleh uh, menghasilkan natijah-natijah yang uh, positif untuk kebaikan kerajaan dan juga rakyat seluruh negeri Kelantan. Kepada semua pihak, para pembentang, para panelis, moderator, pengulas, saya juga uh, tidak lupa mengucapkan uh, penghargaan dan terima kasih di atas kesudian untuk bersama-sama dengan uh, kita pada hari ini daripada pagi sampai petang memberikan pandangan-pandangan dan juga kritikan-kritikan teguran-teguran uh, walaupun mungkin kadang-kadang uh, orang kata merah juga telinga eh, bila kita dengar tetapi biasalah ubat yang baik ni biasanya pahit eh, kalau tamu-tamu kita orang tua ni kena makan ubat pahit kalau ubat manis tu untuk budak-budak <laughs> jadi kita orang tua kena ubat pahit uh, dan ubat yang pahit ni biasa lebih berkesan eh, kepada penyakit daripada ubat yang uh, manis. Uh, dan saya berharap uh, daripada tajuk-tajuk yang dibincangkan itu boleh uh, membuka pandangan-pandangan yang baru uh, dan dapat memahamkan kita tentang realiti, masalah dan juga tindakan-tindakan yang perlu kita buat. Uh, kerajaan sendiri menyedari selepas 23 tahun kita menguasai kerajaan ini kita menghadapi cabaran-cabaran yang besar. Cabaran pertama ialah dengan ketiadaan Yang Maha Mulia Tok Guru di barisan hadapan di dalam kerajaan dan parti. Ini satu cabaran yang besar kepada kita kerana pada pandangan sebahagian daripada masyarakat Tok Guru ni adalah sinonim dengan kerajaan dan PAS di Kelantan. Sebagaimana dulu orang kata PAS dengan ASRI. Datuk Asri dengan Pah ni tidak boleh dipisahkan bagi irama dan lagu. Itu cabaran yang besar yang kita hadapi. Dan kasut ataupun kasut lah, orang putih kata kasut yang ditinggal oleh Tok Guru ni terlalu besar saiznya. Sehingga tidak ada kaki yang muat. Bila bubuh tu longgar berlaku. Kita cakap sumak stoking, cakap sumak ketah longgar. Eh, Karena saiz kasut yang ditinggalkan itu terlalu besar. Terlalu besar kepada kita yang datang kemudian. Kemudian yang kedua ialah selepas daripada era untuk Guru ini, kita telah, kalau kita guna bahasa muda, kita telah melepasi zaman bulan madu. Jadi sekarang ini, orang ingin melihat apa yang boleh diberikan oleh kerajaan kepada rakyat. Eh, kalau pada peringkat awal, supaya kita baru-baru kahwin, Orang tak cara bini pandang masuk ke. Tok lelaki bangun lewat ke. Tak cara dua tiga bulan tu. Lepas tiga bulan. Puah makan nasi kedai. Barulah dia memikir. Bini aku ni pandang ke tak masuk. Tok lelaki aku ni boleh harap ke tak. Aku baru pakat-pakat memikir. Ha, jadi kita ni seolah-olah. Duduk pada zaman itu. Selepas daripada bulan madu. Semua orang. Melihat dan bertanya. Apa yang boleh diberikan. Oleh kerajaan. Kepada rakyat. Apa yang boleh uh, dirasai oleh rakyat. Boleh kekajian ini memenuhi aspirasi dan juga kehendak rakyat. Ini soalan dia. Kalau saya boleh guna bahasa yang lebih itu dalam politik. Dia panggil isu yang ada di hadapan kita isu bread and butter. Eh, itu soalan yang paling besar yang ada pada hari ini. Jadi ini antara cabaran-cabaran. Yang kita pada reka yang kedua ini selepas Tuk guru ni hadapi. Dan sebab itulah uh, kerjasama dan pandangan-pandangan terutamanya daripada semua pihak adalah penting termasuklah kritikan. Dan kerajaan ini sejak dulu pun terbuka kepada kritikan. Saya selalu sebut siapa-siapa uh, pun boleh kritik kerajaan. Tetapi kritikan itu mestilah dengan asas dengan fakta. Kita tak boleh terima tuduhan. Kita tidak menerima tohmahan dan kita tidak menerima sama sekali fitnah. Tetapi teguran yang berasaskan kepada fakta dengan hujah itu amat dialu-alukan oleh kerajaan. Ha, itu kita kena faham dalam bab ni. Ha, dan kita memang nak dengar apa pandangnya orang terhadap kerja rakyat sendiri, orang-orang cerdik, orang, -orang, orang korporat, orang-orang eh, orang -orang daripada segenap lapisan masyarakat memberikan pandangnya terhadap kerajaan. Apa yang perlu kita buat, apa yang perlu kita baiki Sebab kita tidak pernah merasakan Kerajaan ini sempurna Saya selalu kecet dalam dewa Di luar dewa Kita tidak pernah menganggap kerajaan ini sempurna Ada banyak perkara yang kita perlu buat Ada kelemahan yang perlu kita perbaiki Dan mungkin ada kesilapan yang perlu kita perbetulkan Dalam masa 23 tahun kita memerintah negeri ini Maka sebab tu pandangan daripada semua pihak adalah penting kita letak satu asas membangun bersama Islam dan membangun bersama Islam ni memerlukan penyertaan daripada semua pihak. Di segi asasnya betul tu, tok guru letak membangun bersama Islam. Tetapi isunya bagaimana mengisi mengisi dasar ini, mengisi slogan ini. Itu yang penting. Dan banyak perkara sebenarnya yang kita kena buat walaupun kita sudah Berjaya mencetuskan perubahan-perubahan yang banyak. Tetapi ada aspek-aspek yang boleh kita tingkatkan lagi. Kalau kita baca tulisan Disman. Ada berapa? 100 lebih. Pembaharuan yang telah diperkenalkan oleh kerajaan negeri. Tapi saya sendiri merasakan belum cukup. Saya secara pribadi. Sebelum saya jadi TMB lagi pun. Saya merasakan belum cukup. Banyak lagi benda yang kita perlu buat. Dan kita boleh buat. Kita boleh buat. Contoh yang paling besar ialah kita nak tengok di Kelantan ini di segi pembangunannya biarlah pembangunan di Kelantan ini berbeza daripada negeri-negeri yang lain bila kita bercakap tentang pembangunan, jangan kita hanya melihat fizikal bangunan ada bangunan 10 tingkat ada 12 tingkat ada supermarket ada shopping komplek pada pandangan saya itu bukan uh, segala-gala kita kena ada pemahaman yang berbeza ...tentang pembangunan. Adakah kita nak membangunkan Kelantan ni, nak turut Kuala Lumpur? Kuala Lumpur ada shopping komplek, kita kena ada shopping komplek. Kuala Lumpur ada bangunan 30 tingkat, kita kena ada bangunan 30 tikap. Itu isu yang besar. Kita boleh membangun dengan, boleh jadi tidak ikut Kuala Lumpur. Kita boleh jadi membangun, itulah kita kata, membangun dengan cara kita sendiri. Cara kita sendiri. Dan ini satu cabaran yang besar. Kepada kerajaan sendiri dan juga kepada mereka yang terlibat dalam sektor-sektor yang yang berkaitan pembangunan ekonomi, pembangunan fizikal kita, cara kita menilai masyarakat, menilai kemajuan. Bahkan konsep kemajuan itu sendiri pun kita kena lihat daripada perspektif yang berbeza daripada barat. Sebab bila kita bercakap tentang barat ni, bila sebut kemajuan dia nak tengok ke apa? Economic growth, KDNK. itu ya isu dia. Tapi isu, isu, lain tidak berbangkit. Tapi adakah itu satu-satunya cara yang betul melihat kemajuan? Dengan hanya melihat KDNK, melihat economic growth, melihat income per capita. Jadi ini isu-isu yang saya rasa kita di Kelantan perlu berikan perhatian. Dan tuan-tuan ni subuh yang dipanggil intelek dan graduan inilah yang menjadi harapan yang besar kepada uh, kerajaan. Eh, dengan latar belakang ilmu, latar belakang hijau, latar belakang pengalaman boleh memberikan input-input yang baru kepada kerajaan terutamanya selepas daripada 23 tahun lepas kita berbulan madu ni kena mikir lagu mana nak suruh apa berasak eh nak suruh apa ni anak pula nak mari eh 3 bulan tak beranak lagi kecuali hok jenis padi kat ngih ah, kahwin 3 bulan apa beranak dah jenis bakar benih kada. <laughs> Bunyi kadah ni kita ni lepas tu lepas 9 bulan bila dapat anak lagu mana nak didik anak, nak membentuk anak. Bolehkah anak ni menjadi istimewa kita? Kemudian yang kedua sebelum saya berhenti saya nak, nak minta juga supaya orang yang mengkritik juga kena sial lah sikit kepada kajian. Jangan kritik belaka. Eh, kena sial kata, kena tengok kemampuan kekuatan dan kelemahan kajian. Ada benda yang kajian nak buat tapi tak leh. Ha, hal tu kita kena pahal juga. Bukan saja tidak sedar. kau tu ada masalah. Kau ni masalah. Tapi lagu mana? Supaya tu orang no, nak bini muda lah. No. Tapi tak alih. Tak cakap makan tu kat alih <laughs> dah. Lepas kau kopi lawak. Kopi luwak pun makan. Kopi hok. Ha, apa ni hok ha, musa beruk. 28 rias. Cawai. Oh, siapa mereka tu dah. Tapi kita tidak ada kemampuan. Ada aspek yang kita nak buat. Tapi kita tak boleh buat. Jadi kena pay kena kena pay juga. Benda-benda lagu tu. Ada benda yang memang kita nak buat tapi ada perkara-perkara yang menghalang kita daripada kita buat. Kalau kita ambil contoh mudah lah. Eh, bukan saya nak cari excuse. Lama kata tu nak cari excuse tu tak saya buat kata saya tidak. Tapi nak suruh kita pay. Nabi sendiri bila dia menubuhkan raja Islam di Madinah, Nabi pernah sebut dalam satu hadis, kalaulah orang Arab ni tidak baru yang masuk Islam, Nabi kata, aku akan runtuh Kaabah. Dan aku akan buat seperti mana binaannya pada zaman Nabi Ibrahim. Itu adalah hadis. Nabi sebut, kalaulah tidak orang Arab ni baru masuk Islam, aku akan runtuhkan Kaabah dan aku akan bina semula seperti mana pada zaman Nabi Ibrahim. Tapi sampai Nabi wafat, Nabi tidak runtuh Kaabah. Dia biarkan Kaabah itu seperti mana yang ada sehinggalah seperti mana hari ini. Walaupun tidak menepati binaan pada zaman Nabi Ibrahim AS. Kerana orang Arab baru saja masuk Islam. Kalau Nabi putus Kaabah, buat baru, dia jadi isu. Keluar dari TV3, eh, dari WhatsApp, dari blog, habis. <laughs> Dengan Twitter semua, tak ada nak jawab saja. Ini halangan. Umar bin Abdul Aziz pernah ditegur oleh anak dia bila dia jadi khalifah. Anak dia maju jumpa dia, ayah bapa tak buat tu. Ayah bapa tak buat ni. Bapa tak ki, tak buat, tak betul. Kelemahan kelemahan. Umar bin Abdul Aziz jawab, aku baru jadi khalifah baru dua tahun. Baru dua tahun. Masalah masyarakat ni berpuluh-puluh tahun dah. Tak okey boleh hubung dalam masa setahun dua tahun. Sebab tu bagi saya, nak nilai kajian dalam masa seratus hari, bagi saya, tak boleh. Kita tak boleh buat ukuran lagu tu. Satu hari, sebab tu saya jawab, minta maaf kepada usaha aku tu. Gapun dia boleh buat lah satu hari. Tapi ada orang yang kata ke saya, oh, make it out of box lah. Tubik pada kotak, boleh tubik kotak silap. Boleh jatuh pari tu je ya. <laughs> ha. Jadi kita kena realistik. Kita kena realistik. Ada benda. Sebab tu kita kena, sebab tu saya kata siar ya, sikit kau kajik eh. Ya. Eh, kalau kita nak kritik, nak apa, cubalah melihat. Orang putih kata, put yourself in his shoes. Cuba masuk dalam kasut dia, tengok sendiri rasa. Sebab apa dia jalan jen jenji. Boleh jadi ada paku dalam kasut. Kita tengok luar, warna jalan rayu. Je? Rupanya ada putih tegak dia bocor. <laughs> Waktu dia jalan sengit, jalan jen jenji. Kita kata, tak utip jalan, rupanya ada masalah kasut dia. Nak pecah tengah jalan, bukan dia. Jadi akhirnya, je jalan. Nah, itu contoh paling mudah lah. Tapi saya tidak mencari excuse. Cuma saya nak biar imbang. Antara kita menegur, kita mengkritik dan kita memberikan pandangan. InsyaAllah kita bersama-sama menjaga Kelantan dan membangunkan Kelantan ini seperti mana kehendak dasar kita membangun bersama Islam. Ini satu cabaran yang besar. Idealismanya tinggi, membangun bersama Islam. Tetapi realiti dan praktikalnya sukar kalau tidak mendapat sokongan daripada semua pihak. Orang cerdik bui pandangnya. orang hak ada jawatan laksanakan. Dah orang yang ada kuasa buat dalam bidang kuasa yang ada. Jadi kalau semua pihak ni bekerjasama seperti mana saya selalu sebut, kita ibarat usung rumah kampung. Ramai kita budak-budak dulu. Amodel lagi usung rumah. Lepas main Jumaat pakak dia usung rumah. Usung rumah ni kena olah belako baru. Kok tinggi, kok pendek, kok gagah kok lemah besar kecil semua kena bagi bau baru terakak rumah jangan ada orang duk tengok luar babo tak akak babo tak alih dak berak lagi kalau ada orang nonding kohlah berak orang piku dengan bau dia gi nonding jadi berak nganya kau orang tai makan bubu dia makan lebih pasal dia tak letih hak <laughs> nonding itu jadi hak ni eh orang tak biasa tengok orang usul rumah dia tak faham ama wayak ni tapi hamba dia. macam budak eh tengok orang usul rumah tiap-tiap kali lepas majlis jumaat jadi insya-Allah usaha ni kita bersama-sama uh, membangun bersama Islam dan kita berusaha menjadikan Kelantan ni model yang terbaik. Model terbaik untuk sebuah negara, sebuah pentadbiran yang berteraskan kepada agama dalam zaman yang moden dan dalam masyarakat yang majmuk seperti Malaysia yang ada pada hari ini insya-Allah. Sekali lagi saya ucap terima kasih kepada semua dan mudah-mudahan program yang baik ini dapat dilaksanakan pada masa-masa yang akan datang untuk menghasilkan natijah-natijah yang lebih baik lagi kepada kita semua insyaallah. Akuul qauli hadza wa astaghfirullah li waliyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.